A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Pada menyatakan sunat yang dikerjakan di dalam puasa. Jadi malamnya tatamang tentang masalah perkara-perkara yang disunatkan di dalam berpuasa. Pupu ada tergetanya terpubut yang untuk menghasilkan pahala sunat selain daripada kewajiban untuk berpuasa. Karena terkena dengan sunatnya, nak amalan tambahan. Tambah dia ada kewajiban yang wajib oleh Allah Ta'ala kepada kita. Yang wajib oleh Allah Ta'ala kepada kita iaitu puasa yang beserta syarat dan rukun data kita benar. Watakana syarat dan rukun data kita yang kelepas kewajiban. Perkara-perkara yang disunatkannya tambahan di atas kewajibannya. Bermula sunat makan sahur. Yang pertama perkara yang disunatkan di dalam berpuasa iaitu makan sahur. Walaupun lagi tanya terawat tu. Dapat yang tak usaha lagi tanya benar tak paju sahurnya. Walaupun bacut. Kepa benar? Yang untuk menghasilkan fadilah sunat yang disunatkan di dalam berpuasa. Pakan sunat makan sahur. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasahuru fa inna fi suhri barakatun. Yakni makan sahurlah kamu, karena bahasanya pada makan sahur itu padanya berkah. Riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi ada dalil yang mengatakan yang bahawa orang-orang yang makan sahur nak pada makan sahur itu ada keberkahan. Karena nak berkahnya maka keperintah oleh Rasul kepada kitanya untuk makan sahur. Hadis yang riwayat di Bukhari dan Muslim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua gemai dalil. Dalil yang gemai, ista'inu bi ta'ami suhri ala siyamin nahari wa bi qailulati nahari ala qiyamil lail. Yakni minta tolonglah kamu dengan makan sahur atas puasa pada siang hari. Kerana dengan lagi tanya, tak aja sahur. Naknya dapat menguatkan data tanya di dalam melaksanakan puasa bakwata urau. Dan dengan tidur pada waktu khailulah pada siang atas jaga pada malam karena sembahyang. Yang kedua, guyu istirahat lagi tanya bak wate kailulah, wate urau. Man pajan ke wate kailulah. Nak ke wate posiblah urau sampai tergelincir mata urau. Isinan sunat lagi tanya nak ke tak istirahat. Kepung istirahat bak wateyan. Ngat gitanya tak bedah bak wate malam untuk melaksanakan sembahyang tahajud. Karena kalau tak urau kasep dengan itanya sehat badan kita bak wate malam, tak bedah untuk berubidiah kepada Allah Ta'ala melaksanakan sembahyang malam iaitu sembahyang tahajud. Nampak? Dan masuk waktu makan sahur itu dengan masuk nisfu malam yang kedua. Jadi di atas mana kagak pegah. Gusunatkan di atas katanya benar tak paju sahur. Jadi pajan kagak kira wate untuk itamang sahur. Kagak kira lagi tanya orang yang makan sahur. Si tengah malam yang kedua
nyan kaitamang wate makan sahur. Berarti dia tengok malam ini tak bagi dua le. Dia tak bagi dua, si tengah yang kedua. Sampai batasan nak segelam tergelinci segelam itu bik fajar. Nak nyan isinan si tengah kedua oknan masa nyan isinan wate payu sawu le tanya. Man yang afdal ji nak wate kata dengan puasa. Berarti mereka pegah wate kata yang puasa tanya. Wate lihat tak pajuh tanya makanan hana trip kaitan meng wate subuh. Yang sini yang lebih afdal. Tapi mereka dapat jauh je makanan je mana. Tak kasat dapat jauh tanya makanan si tengah malam kedua je mana. Untuk ke sawu yang hasil satu fadilah. Dan hasil sunat sahur dengan makan banyak atau sedikit dan dengan minum. Dan jikalau seteguk sekalipun. Jadikah hasil pahala sunat? Kagak kira kepada getanya. Orang yang makan sahur dengan le tapaju hasil pahala sunat makan sahur. Di tapaju hasil kepada pahala makan sahur. Walaupun le getanya dengan seteguk air yang nak perah. Walaupun kan menyebut nembat ne bedah tak nak perah lek tanya. Tingun hak ne belum mata. Ne pudu iya ba ulai ne. Ne pudu anak kurma meh ne tak perah. Dengan pajau le anak kurma nya ne julan tak perah ne kasat je mana. Ngak kuat berpuasa sehingga ke sawu nyan kamu madai. Berat lam tingun ba ne perah. Iya mantang ni jeb dua anak nyan. Ne kasat nyan sebagai sawu kehasil pahala untuk makan sahur. Yang empat yang hendak mafhum. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam tasahuru walau bijar'atil ma, yakni bersahurlah kamu dan jikalau dengan minum air seteguk sekalipun. Riwayat Ibnu Hibban. Kerana iwatuh menunggu pegah hasil kepada makan sahur walaupun dengan seteguk air. Ini pegah. Mentah dalil yang menyatakan hasil lagi tanya dengan seteguk air kepada makan sahur. Nah, ke riwayat daripada Ibnu Hibban tasahuru walau bijar'atil ma. Tak sahur legata kena pegah walaupun dengan seteguk air. Yang confirm. Dan terafdal makan sahur itu dengan khurma. Jadi atas nama legatanya berupa makanan, minuman je mana kena pegah. Nyan berangkapu je apa jo. Kehasil pahala kepada makan sahur. Mami kagak pegah pada kapu je pada hasil pahala untuk ke makan sahur. Nah yang afdal kena pegah di antaranya. Mampu yang afdal tak baju. Nah ke kurma. Sahur lagi tanya nyan tak baju kurma. Sebagai makanan katanya waktu sahur. Nyan terlebih god. Kena kurma itu makanannya Rasulullah. Oleh yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naimus sahuril mukmini tamaru. Yakni sebaik-baik sahur mukmin itu kurma. Segat-gat kena pegah. Sahur orang mukmin nak dengan memakan kurma. Nampak? Dan sunat mentakhirkan makan sahur. Disunatkan di atas getanya nyan bertelat tak payah sahur. Be awal tat walaupun mana hasil dengan si tengah malam kedua kan hasil.
Tapi afdal sunat datang tanya nyan bertelat bacut tak payah sawu. Bek sampai telat nyan pun bisa ditubit ulu awatai ya. Nyan harus terjaga cit. Bek tu akibat daripada lagi tanya. Talit fala sunat dia mana tua kepada syarat ji. Syarat ji dia pergi makan sahur bermantang waktu malam. Bila sampai ke duit fajar, mantang ngetanya bak makanan. Ini harus terjaga cit. Dan sunat mentakhirkan makan sahur karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadulun nasu bil khairi ma ajilu fitra wa akhiru sahura. Yakni adalah senantiasa segala manusia dengan kebaikan selama ada mereka itu menyegerakan akan berbuka dan mentakhirkan sahur. Riwayat Imam Ahmad. Jadi hadis yang mengatakan senantiasa, apa makna senantiasa? Nak sabar-sabar dalam kebaikan orang-orang yang menyegerakan berbuka puasa dan mentakhirkan makan sahur. Menyebab buka disunatkan persegera. Menyebab sahur disunatkan pertelat. Ya ingat, disunatkan dan diperah dia mana? Persegera berbuka apabila lagi tanya yakin yang bahawa mata urau ka ilup. Yang isinan bagi orang yang keyakinan yang sunatkan mana persegera berbuka. Bagi orang-orang yang dalam keadaan ragu, pukailup mata orang pugalam, pukatok watai buka pugalam, haram datang orang yang menyegerakan berbuka. Maka jika berbuka puasa pun benar ilmu yang tanya, baik dengan tamu tirai. Takalan gap kai paju, itanya takarat tak paju. Ataupun tayang tungku pukajuk buka, baik bak tungku juk bukanya. Pucit bak keyakinan kitanya jih mana, puka iluk mata orang ataupun galam. Karena zan seseorang, yakin seseorang yang hana saban dengan keyakinan yang na bagi orang lain. Nafum. Dan baik tapu doman lagi tu semata-mata. Suara surune tak nak pegang. Kadang-kadang suara surune yang ipu musuh di menasa, ipu musuh di masjid tak nak pegang. Yang tergantung jam cit kalan. Kadang-kadang jam bak uraya tayan kalan. Antara jam ra dengan jam long hana saban ada je. Antara jam ra dengan jam ula elam hana saban cit. Berarti saw yang tukang jaga yang ke jam urunyan gemat. Berarti jid awal kadang-kadang jid telat dan macam mana. Maka jid tak nak pegang. Nyan bicaralah kepada zan getanya. Kepada zan masing-masing. Baik semata-mata berpedoman kepada suara serune. Yang empat yang namfum. Dan lagi adalah tersebut di dalam riwayat hadis yang sahih bahasanya suhbah berkata mereka itu tasaharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam thumma kumna ila salati wa kana qadaru ma bainahuma khamsina ayatan. Yakni telah makan sahur kami serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena waktu menunggu pegang, disunatkan untuk mentakhirkan makan sahur. Ona ukuran tak takhir makan sahur. Takalan kepada hadis suhbah. Put hadis ji telah makan sahur kami serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian maka bangkit kami kepada sembahyang subuh dan adalah kira-kira antara sahur dan sembahyang itu kadar 50 ayat. Yang keenam bang pi yang nak peraya mana? Disunatkan petakhir makan sahur. Antara tapaju sahur dengan tak bedah tak sembahyang subuh. Nak ke kadar
50 buah ayat getanya berat. Yang kau 6 batasan. Kau kampung belum? Ada 3 Otna yang tukang sunat putelat makan sahur dia mana? Nah ke antara getah pajuh sahur dengan berdiri kepada sembahyang subuh kadar 50 ayat. Nya tak kekeng kadar kan pasti lebih kurang. Dia kurang bacut, dia lebih bacut ini perah. Ya. Han jiat le punya kagatan yang tanda kita meng wate subuh. Tama wate subuh berarti kita meng lam wate puasa. Punya kagatan han jiat le je iya. Tapi misalnya lam dia azan dan perah. Nyan punya tengokun wate imsak. Wate imsak itu nyan wate lampu kuning. Wate hati-hati. Mantalah hati-hati. Isina punya sekedar tajib iya hana pupu. Tapi punya kagatan dia mana? Yang kanjut le kana pasti kita meng wate subuh. Yang kajilah yang hati-hati tu. Dan adalah pada hadis itu menzabitkan bagi kadar yang hasil dengan dia sunat mentakhirkan sahur. Jadi yang nambah hadis dia tu je menurut pegah. Antara kepada sahur dengan gedang kepada sembahyang kadar 50 buah ayat kebaca. Nyan untuk gezabit. Apa makna gezabit? Untuk ditentukan. Otna kadar dia ada katanya sunat tapi takhir makan sahur. Nyan yang kecok hikmah daripada hadis. Dalil daripada hadis yang gemih. Bermula hikmah sunat mentakhirkan sahur itu yaitu supaya menghasilkan kuat berbuat ibadat dan supaya menyalahi bagi kaum Yahudi dan Nasrani. Pu hikmah gusunatkan data katanya geputakhir makan sahur. Hikmah mentakhirkan makan sahur yang pertama untuk penghasil kekuatan di saat lagi tanya menjalankan ibadat puasa. Kerana semakin tanya ke akhir tapaju kaitan meng terberhanat kaitan meng dalam puasa berarti dia kuat kerana balih makanan. Berarti kuat menjalankan puasa. Yang kedua, supaya menyalahi bagi kaum Yahudi dan Nasrani. Awak kaum Yahudi, awak kaum Nasrani, najis di atas agama awak yang perintahkan berpuasa. Tapi berpuasa di atas agama Yahudi, berpuasa di awak Nasrani je mana? Hana gesunakan untuk mentakhirkan makan sahur. Ngat beda katanya dengan kaum Yahudi Nasrani mana? Maka afdal bagi katanya nak tapu takhir baju sahur. Yang empat yang hana jelas. Tetapi tempat sunat mentakhirkan sahur itu selama tiada jatuh ia pada seakan terbit fajar. Jadi sunat dia tanya tak takhir sahur je mana selama lagi tanya hana ragu kepada jatuh di terbit fajar. Baik sampai tanya tu timuh keraguan lagi tanya pukai terbit fajar pukalam. Kerana tunggu suruh pegang mana sunat mentakhirkan sahur. Maka kepenyatakan baik sampai red bak wate syak le kita pukai duit fajar pukalap isinan kita tak paju sahur. Nyan kamu kruh isinan. Sabar. Dan jika ada syak itu pada yang demikian itu, maka tiada sunat baginya mentakhirkan sahur, hanya terutamalah meninggalkan dia. Mami yang terkedi lagi tanya. Ragu tu bak pos sekian yang tak takhir sahur dia benar.
Lu begat bagi orang yang ragunya, beg ge pedakhir sawuyan. Berarti yang kegecok gayan, bak wate-wate yang gayan yakin na yakinnya. Beg re bak wate ragu je mana? Yang ke bak watenya isinan dilaksanakan makan sahur. Kata apa? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Da ma yaribuka illa ma la yaribuka." Yakni tinggalkan olehmu akan barang yang menjatuhkan dikau pada syak kepada barang yang tiada menjatuhkan ia akan dikau pada syak. Yang kerja mana? You tinggal. Bahasa singkat dia apa? Ragu-ragu mundur. Apa makna ragu-ragu mundur? Bek tak pubut lagi tanya. Bak perkara-perkara yang jut perkara yang kepada ragu tanya. Tapi pubutlah perkara-perkara yang nak ke bak tempat-tempat yang jut ke yakin katanya. Nampak? Mereka terkedi ragu lagi tanya umpama nak pegah. Long poh limang kurumang dah ragu lah inan tungku. Mereka tahu. Berarti bek ni putrok poh limang kurumang lah pocit. Si tinggal limang ni pajau haju. Nya inan yakin berarti inan ni pajau. Yang empat yang aja lah. Tanya. Dan sunat menyegerakan berbuka apabila yakin ia akan masuk matahari. Alian disunatkan bagi kita apabila kan yakin bagi kita nak terbenam matahari. Nyan bekle tak pegaduh rata dengan sesuatu yang lain. Sunat data kita menyegerakan untuk berbuka puasa. Yang ingatlah ulang-ulang. Sunat menyegerakan berbuka puasa apabila sudah yakin terbenam matahari. Menyagalam yakin datang tanya. Elok mata urau. Ragu kepada elok mata urau. Ni buka puasa. Walaupun kalau orang kada buka puasa tapi rana ragu. Hukum dia terana ni buka puasa nyan jut ke haram. Nampak? Dan sunat menyegerakan berbuka puasa apabila yakin ia akan masuk matahari. Dan sunat mendahulukan berbuka daripada sembahyang maghrib. Olehnya sunat dah tergetanya. Tak apa awal buka puasa eleh, olehnya baru tak sembahyang maghrib. Baik itu adalah sembahyang maghrib eleh ngepah lung persimban lehyan. Baik nak pegang. Buka puasa eleh walaupun dengan sebiji kurma. Setegu air. Lih ni buka puasa lagi kan, niat sembahyang tu maghrib. Lih sembahyang maghrib, baru nu dua tu nu pupah, ada masalah. Berarti hasil fadilah sunat menyegerakan berbuka menau kana bagi kita yang. Nampak? Karena adalah tersebut di dalam hadis yang sahih bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ada ia puasa, tiada ia sembahyang maghrib hingga dibukakan akan puasa, dibawakan kepadanya rutab dan air, maka berbukalah ia dengan dia. Karena Rasulullah ini pernah apabila Rasulullah itu berpuasa, hana ge sembahyang maghrib ilai, yang sehingga dibawakan rutab dan air. Apa makna yang sehingga dibawakan rutab dan air? Rasulullah itu diberikan rutab, iya dihidang dia pegang. Lehnya gebuka tu olehnya baru Rasulullah gelaksanakan sembahyang maghrib. Yang ke petanda kena pegang sinan sunat datang tanya berawal tak buka puasa
ketimbang ngen tak sembahyang maghrib. Yang empat yang nampum. Ya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bi khairi ma ajalu fitra. Yakni senantiasa segala manusia dengan kebaikan selama ada mereka itu menyegerakan berbuka. Yang kedalil itu yang bahawa disunatkan persegera berbuka puasa. Terpegang senantiasa segala manusia dengan kebaikan. Berarti sabe-sabe merempak dalam kebaikan selama urungan getim berawai berbuka puasa. Puna ni tayang-tayang. Adapun jika tiada yakin akan masuk matahari, seperti ada ia zan dengan ijtihadnya akan masuk matahari, maka tiadalah sunat baginya menyegerakan berbuka. Tetapi haram menyegerakan akan dia serta syok akan masuk matahari. Berarti hukum tentang masalah berbuka nalai. Yang pertama, sunat pan hidup sunat menyegerakan berbuka bagi orang-orang yang kan yakin ilup mata urau. Menyatayo tingkat zan katayo. Nyan hukum berbuka, nyan hanya sunat pawai tapi boleh berbuka berpegang kepada zan. Menya getih ragu pukai le pugalam. Bagi orang yang nak haram menyegerakan untuk berbuka. Kang faham kan? Berarti nak lebih hukum tentang masalah orang yang berbuka puasa. Ulang tiga tu. Hukum pertama, sunat menyegerakan berbuka puasa bagi orang yang kan yakin ilmu atau rawa. Boleh berbuka puasa bagi orang yang menzan ka ilmu atau rawa. Berarti hanya menempuk sunat, yang tingkat zan. Tapi boleh. Bagi orang yang ragu, syak pukai ilmu pugalam, haram datu orang yang melaksanakan berbuka puasa. Yang ingat, bentuk hak tak buka, bentuk puasa atau dah, kata tunduk tak tenggerah menukar, bak bacu truk yang lagi tayang, nakuh kata pabrik, kahana kira, pucit yang tak itihad itu, pukai lep pugalam. Oh kata moh yang keyakin, persegera berbuka. Oh galam, preh tiap truk kepada yakin rawana. Dan mukroh bagi yang yakin akan masuk matahari mentakhirkan berbuka jika diiktikadkannya di dalamnya fadilah. Dan jika tiada diiktikadkannya seperti demikian itu, maka tiada mengapa. Bagi orang-orang yang kan yakin ilmu mata urau, gepetelat hana gebuka ju, jut ke mukroh di atas orang nyan apabila getepu yang bahawa bak persegera berbuka puasa yang muno nakuh na fadilah. Tapi bagi orang-orang yang kan yakin ilmu mata urau, hana gebuka laju, hana jut ke mukroh bagi orang apabila hana getepu na fadilah menyegerakan berbuka puasa. Nampak? Dan sunat berbuka puasa dengan rutab. Yang ingat, disunatkan di atas katanya, di saat lagi katanya berbuka puasa, naku dengan rutab. Apa makna rutab? Iaitu kurma mangkal yang lagi basah.
Berarti kurma basah yang terkun. Kan kurma tu yang kai publo lagi sinau. Nya misalnya je na kurma yang rutab, na kurma basah. Yang mantap mangkal. Nyan dengan nyan lebih getanya tak buka puasa. Nampak? Yang di segi sekira-kira na kurma tengok, na rutab le tengok. Be awal tajab iya, yang ke gadah, yang nak berkata kadang-kadang salah. Sunat lagi dia berbuka puasa, tak buka pun nang kekalan. Pun buka. Be ente lih tajab iya baru nak pajak kurma. Nyan hana se pala sunat je menang. Pucit yang nak perhatian berbuka dengan barangnya, dengan inyan yang nak perah. Sedangkan nak perah. Sunat berbuka puasa dengan rutab. Berarti rutab yang ilai. Lihat tak buka. Kaitan mang yang perut katanya. Kaitan mang yang jauh je mana. Ni jeb iya yang hendak pupu. Berarti yang jeb iya. Kan le ikira buka puasa. Kamu faham? Berarti salah. Nak belah itu baik. Ke rumah ni sedia. Nak belah iu. Ke rumah ni sedia. Lihat ni jeb iu ni jeb itu baik. Baru banyak kurma. Nya hana ikira berbuka dengan kurma. Berarti bina apa? Yang seafdal terbuka tanya dengan kurma seandainya na kurma tu. Dan jika ada ia di negeri Makkah sekalipun, inilah kaul yang muktamad. Walaupun ni kedai tengok. Di negeri Makkah sunat kita buka puasa dengan kurma menurut pendapat yang kuat, yang muktamad. Pakan yang ini perah. Yakme sekalipun negara Makkah. Karena di Makkah ada kelebihan yang lain yang ini perah. Kelebihan di Makkah ada kelebihan lain, iaitu air Zam-Zam. Maka ada pendapat yang mengatakan bagi orang Makkah afdalnya itu berbuka dia dengan air Zam-Zam. Tapi yang memang pendapat yang lemah. Kerana ada pendapat lain. Makanya gemai waktu dia menurut pendapat yang kuat. Sekalipun orang Makkah yang berpuasa di negeri Makkah, sunat berbuka dengan kurma. Hana sunat berbuka dengan air Zam-Zam. Dan kata setengah ulama, jika ada ia di Makkah, maka sunat ia berbuka dengan air Zam-Zam. Maka kaul ini dhaif. Karena pendapat segolongan ulama mengatakan maya orang Makkah yang disunatkan datu urunyan berbuka puasa nakeh dengan air Zam-Zam, kan dengan kurma. Tapi kaulnya kaul yang dhaif, lemah. Kamu faham tak? Berarti yang kuat mana ngampu? Dengan kurma. Berhenti tu nasi kambing. Yang sia kambing tak buka. Pada kurma na sia kambing tak karat. Pucit le, pajuh le, sini kurma tak buka. Lian pajuh si kambing. Hana masalah. Berarti kira sunat berbuka dengan kurma je mana. Kurma yang ke ulang sekata yang ke masih sini ngan pu tak buka. Berarti mereka kali tak buka, kali ni jawab iya nya kali tak buka. Kata buka puasa ngan iya, ni pajuh kurma tak buka. Nya hanai kira orang ni buka puasa kurma. Pajuh kurma di sini, lian nak jawab iya, silahkan jawab iya. Nya pajuh pula hana masalah. Karena menyalahi sunat dan nas. Pakan je kelemah mana yang pendapat yang menyatakan menyeorang Makkah mana sunat dengan air Zam-Zam. Pakan je kelemah karena menyalahi sunnah dan nas. Bersalahan dengan sunnah dan nas. Dan jika tiada diperolehnya rutab, hana lagi tempat amita teman bak tanya, rutab, kurma, mangkal yang udip mana nak perah. Hana bak tanya. Maka sunat ia berbuka dengan tamar, iaitu kurma masak yang kering.
Oh hana dia pegah tayong rutap. Yang na bagi tayong. Mudah dapat dapatkan bagi tayong. Kurma kering. Berarti kakak mau pindah kepada tingkat kedua dengan kurma yang kering. Kau jelas pura? Mana yang udip mana yang makan, yang masak, kurma basah. Kan? Dan sunat keadaan rutap atau tamar itu 3 biji. Bagi orang yang buka puasa mana dengan rutap, bagi orang yang buka puasa mana dengan tamar, nyan disunatkan nyan lenu. Karena Allah Ta'ala mencintai dia itu yang ganjil. Disunatkan bagi tanya nyan berganjil. Hana baik dua, baik put, sini ataupun lenu. Hawa tu berarti baik put kakak tak nak pelimang. Yang memang raya bacut nyan tanya. Raya lambung bacut. Limang nu. Pun yang tercak simpulan gini perhatian, disunatkan di atas ketanya berdengan yang ganjil. Dan jika tiada diperolehnya 3 biji, mesti ada pegang hanal henu. Kebancaran tuanku. Maka dengan sebiji hasillah baginya sunat. Hanal henu gasin tak ataupun tena pegah kabeh yang nak tak sinu tinggal. Berarti dengan sinunya nyan hasil cit pahala sunat berbuka puasa dengan kurma. Nampak? Hana mesti berhasil benar henu untuk pegah. Kerana nak kemampuan tanya, nak kemudahan dari kita sini, kakak sini. Dan jika tiada diperoleh rutap dan tamar, maka sunat ia berbuka dengan air jua, tiada lainnya. Nampak? Menyatakan hana diperdapatkan rutap hana tanya. Tamar hana le tanya kenapa? Kakak disunatkan berbuka dengan ia. Yang dengan ia yang sunatkan untuk berbuka. Nyan yang nak pegaji mana dia buka puasa dengan makanan. Nyan beringat makanan yang betul-betul makanannya makanan halal. Makanannya makanan yang suci. Makanya harus tak kaji. Berarti nak usaha tu, nak peng tu, tak ada kurma tak berah. Dari pane pengyan tu. Pu yang betul-betul hasil keringat dengan yang halal tak berah. Ataupun kadang-kadang harta yang kita miliki nak ke banyak harta syubhat. Menyalah harta syubhat. Le harta haram tak berah. Lebih afdal lagi tanya. Tak buka puasanya nak dengan ia putih, dengan ia yang mubah. Pu ia mubah, ia yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Tak pegah yang keluang. Tak cak dengan jara rawat dalam. Berarti jara rawat itu jara yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Mami tak pakai itu yang gayung, batin dan tak pegah macam mana. Harus nak kaji cik batinnya dari pani. Supaya, harta rawat tu, peng pani ni belau. Kebancara ni minta peng yang tinggal hasil batin yang mana ni pegah. Yang kenyang jangan pegah. Sunat berbuka je mana. Baru nak hasil iwadah yang buka puasa yang berempat pada sunat. Yang tak bukanya dengan harta yang halal. Kau faham? Bermula hikmah. Bu hikmah yang disunatkan berbuka puasa dengan rutap benar. Dengan tamar benar. Bermula hikmah. Sunat berbuka puasa dengan rutap atau tamar. Karena bahasanya ia tiada tersentuh dengan api. Kurma yang tidak tersentuh dengan api. Rutap mana nak pegang? Tidak tersentuh dengan api. Karena disunatkan datanya berbuka puasa dengan barang-barang yang tidak tersentuh dengan api.
Nang faham? Yang ingat. Berarti makanan-makanan dia yang tidak tersentuh dengan api lebih afdal kita berbuka puasa. Sabar. Dan lagi karena menghilangkan ia akan dhaif penglihatan mata yang hasil daripada puasa. Yang kedua, dengan tanya berbuka puasa dengan tamar. Dengan berbuka puasa dengan rutab je menau. Nyan menghilangkan dhaif penglihatan mata. Lemah. Mata kita lemah. Pakai lemah. Hasil daripada berpuasa. Tanya duduk nekalan dan apa. Hi kabur kadang-kadang. Kerana tiga-tiga pakai yang tinggal duduk ni bagah bungih nak pakai. Hana kontrol. Makanan kadang tiga-tiga. Tinggal ni puasa. Yang pulang poh lepoh put dan nak pakai. Kecawak bak bintang masa nak ke rumah bak mata ni. Yang nak pakai. Bukan faham? Yang hikmah yang kedua, tak buka puasa dengan tamar, tak buka puasa dengan rutab, menguatkan penglihatan mata yang dhaif dengan sebab berpuasa. Karena ia mengeluarkan sekalian fudalat yang di dalam maidah jika ada ia. Karena dengan tapajuh rutab mana, kurma mana, yang akan diputubit. Fudalat pun fudalat lindir-lindir yang ada dalam perut kita, yang dalam dada kita. Karena lindir-lindir itu yang bahaya cit ini perah. Yang lindir-lindir yang bagi kita, maka urung le lindir. Le dahak yang salah sabuh tak kalah kita tasuh ke perah, naku bisa mengakibatkan benak hati. Nampak? Hanagot lindir itu tidak baik. Maka dia dapat juh kurma, ingatlah. Tak buka pasang kurma dia mana. Dapat menghilangkan, mengeluarkan segala lindir-lindir yang ada di dalam maidah. Maidah yang perut. Dan jika tiada fudalat, menyesandai tak pegang hana ke lindir. Mana mina lindir betul bit le kurma benar. Menyesandai hana lindir, maka iaitu supaya akan jadi rada segala anggota yang kepala di dalam badan. Jika makanan ni perhati, makanan segala anggota, berarti dapat menguatkan segala anggotanya ke yang kepala di dalam badan. Gimana? Mana yang perah? Menyenal lindir, kai peluit lindir. Hana lindir mana? Dengan pajuhnya dapat menguatkan anggota. Kuat katanya. Tegar katanya. Dengan dapat pajuh kurma ataupun rutab je mana. Nyampak yang namfum. Adapun kata sekalian tabib. Ingat. Kata tabib. Pua makna tabib. Mereka kun doktor pijit. Bahasa katanya. Pui kun tabib. Bahawa tamar itu mendhaifkan penglihatan. Penglihatan mata. Maka iaitu tempatnya apabila berbanyak-banyak ia memakan dia. Benar dengan dapat juh kurma ke pegah, dapat juh tamar benar kan juh kubat. Dia kuat mata, benar penglihatan mata. Lindir-lindir yang nak perut, petubit lagi. Mana kau doktor pegah? Na kau tabib pegah? Pui pegah tabib dengan dapat juh kurma yang dapat mengakibatkan dhaif penglihatan mata. Jika kabur mata. Yang tak pertempatkan haba tabibnya apabila makannya itu terlalu banyak. Meminta pajuh terlalu banyak, hana mestinya ada lain pun yang dilarang. Berarti hana salah haba doktor dan sebagainya. Yang kedua salah pertempat itu. Tak pertempat kaitannya, menyerta pajuhnya secara berlebihan. Meminta pajuhnya lebih, pindah berah. Yang situ tiga minat belau api.
Kemancara hidup berlebihan. Tenggang phone. Tiga tu. Adapun kata sekalian tabib bahawa tamat itu mendaifkan penglihatan mata, maka iaitu tempatnya apabila berbanyak-banyak ia memakan dia, serta senantiasa dikekalinya akan dia. Kata habis-habis yang dapat jauh. Nya makan mata yang kata habis dapat jauh. Lemah. Mata pencarian lemah tu cik. Dan suatu itu terkadang memberi manfaat sedikitnya dan memberi mudarat banyaknya. Makanya yang sesuatu itu kadang-kadang memberi manfaat apabila sedikit. Maya banyak, dia kemudarat. Maka makan sedikit itu menjadi manfaat. Makan banyak menjadi mudarat. Yang pumantau ni kalan. Maya sedikit ini perah. Bek rakyat tak ada kenyang. Ada netagun, netagun makanan apa? Pakai apui. Apui itu sedikit. Menjadi manfaat. Tapi minyak apuinya ke kebakaran apa? Nanti kaji kepada mudarat. Hujan itu sedikit rahmat. Tapi dengan terlalu hujan, banyaknya hujan itu jadi banjir. Banjir itu menjadi mudarat. Makanya kita simpulan, segala sesuatu itu pertengahan. Sedikit itu menjadi manfaat, banyaknya menjadi mudarat. Untuk malamnya, kaji ono ile, insya-Allah melangsingkan tersambung lam hubungan dengan sunat-sunat yang dikerjakan dalam puasa dan sesuatu yang dapat membatalkan pahala puasa. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.